1, 2, 3, 4, 5. Red, blue, yellow, green, pink. Triangle, rectangle, parallelogram, oval. 6, 7, 8, 9, 0. Orange, purple, brown, gray, black. Circle, square, cross, star. Red. 1. Blue. 2. Yellow. 3. Green. 4. Pink. 5. Orange. 6. Purple. 7. Brown. 8. Gray. 9. Black. 0. Circle. Square. Cross. Star. Triangle. Rectangle. Parallelogram. Oval. Wow! Yay! Surprise! 1. 1. Two. Two. Wow! Yay! Surprise! Three. Three. Wow! Yay! Surprise! Four. Four. Wow! Yay! Surprise! Five. Five. Wow! Yay! Surprise! Six. Six. Wow! Yay! Surprise! Seven. Seven. Wow! Yay! Surprise! Eight. Eight. Wow! Yay! Surprise! Nine. Nine. Wow! Yay! Surprise! Ten. Ten. Thank you.
Red. Wow! 1. Blue. Wow! 2. Yellow. Wow! 3. Green. Wow! 4. Pink. Orange. Wow! 6. Purple. Wow! 7. Brown. Wow! 8. White. Wow! 9. Black. Red. 1. Blue. 2. Yellow. 3. Green. 4. Pink. 5. Orange. 6. Purple. 7. Brown. 8. Gray. 9. Black. 10. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven.
9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 0. Circle. Triangle. Star. Rectangle. Parallelogram. Cross. Oval. Square.